lah. Okay. Ayah, ada nyawa kan? Aduh. Ayah. Tak itu je kan? Ya. Ui. Ui. Bro, apa? Ada orang menangis ke? Jangan nangis je. Ish. Tu. Oh ni lah. Oh. Oh. Find the Ross girl. Ya, ano. Ngomong nak cerita perempuan tu dia menangis. Macam bonus dia juga. Ya, macam bonus dia. Ya, macam. Ni orang ni dengan nangis nangis kopi arah dia. Penting tu nanti. Atas, ay. Ano, tengah cerita Ross girl nanti ujung-ujung game. Ya, ada masa gila. Ya, ada masa. Sama ada monster lagi. Oh. Entah aku mati lagi. Bosan saya aku mati. Kau mati sah? Ya, belum. Okay, jangan aku mati. Jangan mati lagi. Apa yang pelit yang sound ya? Sound. Dengar berat tuh kalau tu benda dekat. Coba try. Oh. Ada apa jadi ya? Ajak cool down. Cool down. Ya, budak nangis. Mesti mau pergi budak nangis kan? Ya. Pecaran ni, pecaran. Wen, Wen, apa? Tiba-tiba screen. Anu, coba budak. Budak tu ada tadi reset masa lo. Oh. Ujung-ujung nanti kalau kita minta budak masuk apa pergi tengah-tengah lo. Pantas ya. Oh shit. Jangan mah habis. Habis so. Hey. 37 lagi guys. Aku dengar budak nangis. Enggak mau, cerita budak kasih tamu masa kita. Kalau habis masa? Habis masa kalau kita kalah terus. Ada bunyi. Ya, terima tuh budak nangis. Eh, salah, salah. Macam dekat deh. Kanan, kanan. Macam dekat. Wih. Di sini, Jo. Mana ni, ya? Jumpa dah, jumpa dah. Oh, right, right. Okay, mantap. Sudah jumpa, tiga endam tu. Mana? Oh, lagi punya nangis tu. Jangan nangis bahwa besar struggle. Macam dekat si Yish. Oh, depan ni deh. Eh, di sini. Ada. Dengar si aku ya. Dengar, serius. Jumpa sah, jumpa sah. Mantap lah. Di tengah-tengah sah. Kita tegak, saya pepel sakit tu. Hai, shit. Jumpa lagi, jumpa lagi. Oi. Fine, nice. Oh, jumpa yang popular tu. Jumpa lagi, jumpa lagi. Fight. Shit, paling pandai lah sejar-jar ya. Ada headphone sudah. Ngomong perempuan, sejar tahu kau perempuan kan biasanya. Macam lah. Sajam hidung sejar kalau perempuan. Hidung. Jumpa sejar. Restart, let's go. Saya istiqo saya istiqo rasa tu. Mana monster ni? Belum ada. Ya ada tu. Siapa yang nak bermain bermain buah lagi? Saya ada monster ya. Cari dulu 15 lagi, 15 lagi. Jumpa lagi. Jumpa jumpa mas. Oh, Venom. Alright, wih, cari itu perempuan cerita pun enak. Apa tuh? Oh, di tengah tadi tuh. Di tengah. Ada tengah tadi tuh. Ada kan kita nampak tadi. Ada. Nah, ada sebuah benda. Ada benda, boleh kejar. Iya. Mbak, di tengah saya, Go. Kebar. Saya nak tahu, John, saya nak mencintai di tengah sana. Oh, di tengah sana?
Kingham. Sudah. Find portal, cari portal. Find portal. Satu orang yang nak cari. Portal mana lagi? Satu orang cari semua menang. Ada tu portal. Dia warna putih tu entah mana. Cari tu perempuan dulu. Perempuan dulu. Cari perempuan. Sini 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 sini. Okey. Oh, pecah kita, oh, pecah. Satu arah ya semua ni. Maju wei. Sini sini, Sereza. Odek. Mana kau? Cari perempuan kan? Eh? Dekat sama aku ni kan, nonton mana? Wih, shit, macam 4231 tinggal. Jauh-jauh ni perempuan ni, what the fuck? Oh, fuck. Okay. Oh, ya, sikit lagi, sikit lagi. Sama jumpa, jumpa. Oh, okay, mantap. Nice, nice. Okay, macam cari portal, cari portal. Cari portal lah. Anjir. Masa? Oh, iman. Oh, iman. Mantap. Sudah mengejar lah, sini. Berapa lama nih? Oh. Sukses kah? Sukses. Sukses. Kita sih siap. Let's go. Jam setan tak sukses tau.